yasbiquna. Tulis dekat ruangan komen. Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Ya, faham ke tak faham tuan? Saya tulis dulu tajuk kita yang kedua tuan. Ya, ini tajuk kita yang kedua. Ahsantum. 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 Baik. Tajuk kita yang kedua tuan. Dua kalimah istimewa. Ya, dalam bahasa Arab ada dua kalimah istimewa tuan. Baik, tengok saya. Ahsantum. Semua kata faham. Ya, bermakna tuan-tuan dah tahu kenapa yasbiquna kita tak baca dengan yasbiquna sebab ada haraf bariatat. Baik, sekarang fokus tajuk baru tuan. Dalam bahasa Arab ada dua kalimah yang istimewa tuan. Ya, baik. Apa dia dua kalimah yang istimewa itu? Yang pertama kita ada inna, terjemahannya sesungguhnya. Kemudian kita ada kana, terjemahannya dia telah adalah. Ya, dia telah adalah. Inna dengan kana ni dia dua-dua adalah kalimah yang istimewa. Ya, inna dan kana dia adalah dua kalimah yang istimewa. Inna terjemahannya sesungguhnya. Kana terjemahannya dia telah adalah. Kenapa saya kata inna dengan kana ini istimewa tuan-tuan? Kerana yang pertama, tiap-tiap kali kita jumpa inna, tiap-tiap kali kita jumpa kana, maka setiap kali itu jugalah kita kena wajib cari subjek dan wajib cari predikat. Ya. Jumpa inna, cari subjek, cari predikat. Jumpa kana pun sama tuan-tuan. Jumpa kana pun cari subjek, kemudian kena cari predikat. Boleh? Ini keistimewaan yang pertama. Jumpa inna, wajib cari subjek, wajib cari predikat. Jumpa kana, wajib cari subjek, wajib cari predikat. Subjek, predikat ni apa ustaz? Baik, tengok saya. Subjek tuan-tuan. Subjek ni ialah benda yang kita nak ceritakan. Ya? Benda yang kita nak ceritakan. Predikat ni dia menjelaskan ada apa dengan subjek. Kenapa dengan subjek? Contoh saya bagi. Ya. Contohnya Ali gemuk. Ali gemuk. Mana subjek dia? Kita nak cerita pasal siapa? Kita nak cerita pasal Ali. Maka Ali ini subjek. Boleh? Mana predikat? Gemuk. Ya, sebab gemuk ni dia bagi tahu kenapa dengan Ali, kan? Ali ni subjek. Kenapa dengan Ali? Gemuk. Predikat ni dia bagi tahu ada apa dengan subjek. Kenapa dengan subjek? Boleh? Tulis dekat ruangan komen. Setakat ni faham ke tak faham? Ya? Faham ke tak faham? Tulis dekat ruangan komen. Setakat ni tuan, faham ke tak faham? Ya? Jadi, Ali gemuk. Ali subjek, gemuk predikat. Ya? Ali subjek, gemuk predikat. Boleh? Ahsantum. Ahsantum. Baik. Kalau tuan-tuan jumpa, ya, subjeknya pendek, predikatnya pendek, maka tu senanglah. Tapi saya nak bagi tahu tuan-tuan, dalam Al-Quran ada masa-masanya. Tuan-tuan akan jumpa subjek pendek, predikat pendek. Okey, tak kisah. Tapi ada kadang-kadang tuan-tuan jumpa subjeknya panjang, predikatnya panjang. Ada masa-masa tuan-tuan akan jumpa subjeknya pendek, predikatnya panjang. Ada masa yang lain tuan-tuan akan jumpa subjeknya panjang, predikatnya pendek.
Ya, ada 4 keadaan. Contoh saya bagi contoh satu, subjeknya panjang, predikatnya panjang. Contoh saya bagi bahasa Melayu. Lelaki yang kau tengok di tepi sungai itu, dialah yang mengorat nenek aku. Panjang. Itu contoh, ya. Itu contoh subjek panjang, predikat panjang. Lelaki yang kau tengok dekat tepi sungai itu, dialah yang mengorat nenek aku. Ya. Itu contoh subjek panjang, predikat panjang. Ya. Itu contoh subjeknya panjang, predikatnya panjang. Baik. Sekarang ni tuan. Sekarang ni kita nak fokus kepada inna dulu. Ya. Kita fokus kepada inna. Inna ni tuan. Saya nak tanya tuan. Inna ni dia kalimah isim ke, fi'il ke, haraf? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Puan Bunga, cantiknya nenek tu. Baik. Inna ni isim ke, fi'il ke, haraf? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis tuan. Tulis tuan. Ya. Inna. Ahsantu. Inna dia adalah kalimah apa tuan? Dia adalah kalimah haraf. Dan kita dah belajar kan, sesungguhnya dia haraf apa? Haraf penegasan ataupun haraf taukid. Jumpa inna, pindah ke tak pindah? Confirm tuan-tuan akan jawab, tak pindah. Jumpa haraf, pindah ke tak pindah? Confirm tuan-tuan akan jawab, tak pindah. Bermakna kalau tak pindah, dalam inna ni ada tak ganti nama yang tersembunyi? Tak ada tuan. Tak ada tuan. Jadi, tiap-tiap kali jumpa inna, maka tuan-tuan wajib cari subjek sampai jumpa. Tuan-tuan wajib cari predikat sampai jumpa. Boleh? Ustaz, saya dah cari subjek tak jumpa. Tak boleh. Inna, subjek dia mesti ada, predikatnya mesti jumpa. Mesti kena jumpa dua-dua tuan. Contoh. Inna Ali. Inna Ali gemuk. Inna Ali gemuk. Sesungguhnya Ali gemuk. Mana subjek? Ali subjek. Ya. Mana subjek? Ali subjek. Mana predikat? Gemuk predikat. Maka kalau jumpa inna, wajib cari subjek sampai jumpa. Wajib cari predikat sampai jumpa. Tuan-tuan tak boleh kata, Ustaz saya jumpa inna tapi subjek tak jumpa. Tak boleh. Subjeknya mesti disebut tuan-tuan. Subjeknya mesti disebut. Inna Ali gemuk. Siapa subjek? Ali subjek. Mana predikat? Gemuk predikat. Boleh? Tulis dekat ruangan komen. Boleh ke tak boleh setakat ni? Boleh ke tak boleh setakat ni tuan? Ya? Tulis dekat ruangan komen. Boleh ke tak boleh setakat ni? Ya. Jadi kalau jumpa inna, wajib cari subjek sampai jumpa. Ahsantu. Sekarang ni kita pergi pada kana. Kana ni tuan. Kalau saya tanya tuan, kana ni isim ke, fi'il ke, haraf? Dia telah adalah. Isim ke, fi'il ke, haraf? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Kana, dia telah adalah. Ahsantu. Kana dia adalah kalimah fi'il. Fi'il apa? Fi'il madhi. Macam mana kita tahu fi'il madhi? Sebab ada telah kan. Jumpa fi'il, pindah ke tak pindah? Pindah ke tak pindah? Jawapannya pindah. Pindah tuan. Jadi kalau pindah, bermakna kita nak kena cari ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah kan. Baik. Tuan-tuan. Ya. Sekejap. Dengan menggunakan diagram. Kan? Dengan menggunakan diagram.
Kana tadi pindah ke tak pindah? Pindah. Kalau pindah, jantina kana muzakkar ke muannas? Muzakkar. Jumlahnya mufrad ke mufrad ke jamak? Jumlahnya mufrad. Ganti nama pertama ke kedua ke ketiga? Dia telah adalah. Maka ganti nama yang ketiga. Okey, lompat pada kotak yang ketiga. Jadi kana tadi, dia jantinanya muzakkar ke muannas? Muzakkar. Ganti nama pertama ke kedua ke apa? Ganti nama jumlahnya jumlahnya mufrad ke jamak? Jumlahnya adalah mufrad. Jadi apakah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah kana? Ya? Sebab dah lama tak ajar diagram kan? Jadi apakah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah kana, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Apakah ganti nama dalam kalimah? Apakah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah kana? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Apakah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah kana? Ahsantu. Dalam kalimah kana ada ganti nama huwa yang tersembunyi. Huwa ni apa? Dia telah adalah. Baik, sekarang tengok saya, tuan. Tengok saya. Untuk kana, jumpa kana, wajib cari subjek, wajib cari predikat. Cuma untuk subjek, kalau kana, subjek dia ada dua keadaan, tuan. Boleh? Subjeknya ada dua keadaan. Keadaan yang pertama iaitulah subjeknya disebut. Ya, subjeknya disebut. Kalau subjeknya disebut, maka sebutlah kana Ali gemuk. Kana Ali gemuk. Siapa yang gemuk? Ali lah. Ali gemuk. Boleh. Kalau subjeknya disebut, ya, maka sebutlah mana subjek? Ali. Mana predikat? Gemuk. Tetapi tuan, untuk kana ada keadaan yang kedua, yang mana subjeknya tuan-tuan, subjeknya tak disebut. Ya, ada keadaan yang kedua yang mana subjeknya tak disebut. Ya, subjeknya tak disebut, tuan-tuan. Contoh, kana gemuk. Mana subjek? Subjeknya tak disebut. Gemuk, Ustaz. Gemuk ni predikat. Jadi, kalau subjeknya tak disebut, jangan kata subjeknya tak ada, tuan. Subjeknya wajib ada, tapi tak disebut. Jadi, kalau tuan-tuan jumpa kana yang subjeknya tak disebut, waktu itu subjeknya siapa? Waktu itu subjeknya automatik adalah huwa yang tersembunyi dalam kana. Boleh? Kalau kana subjeknya tak disebut, tuan-tuan yang kata subjeknya tak ada, subjek dia wajib ada. Tapi mana subjeknya? Kalau tak disebut, maka subjeknya ialah automatik huwa ataupun dia yang tersembunyi dalam kalimah kana. Tulis dekat ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Bermakna kana gemuk. Ya? Kana gemuk. Maknanya apa terjemahannya? Dia gemuk. Siapa dia tu? Tak kisahlah Ali ke Ahmad ke Siti ke Fatimah ke, yang penting dia gemuk. Tapi kalau kana Ali gemuk, bermakna Ali yang gemuk. Tapi kalau kana gemuk, tak disebut subjeknya, maka siapa? Waktu itu dia yang tersembunyi dalam kalimah kana. Huwa yang tersembunyi dalam kalimah kana. Kana huwa gemuk. Siapa dia tu? Siapa huwa tu? Ikutlah sesiapa pun. Boleh? Ahsantu. Semua kata jelas. Baik, kemudian keistimewaan inna dan kana ni yang kedua, tuan. Ya. Keistimewaan dia yang kedua. Ya. Mana tuan-tuan dah tahu? Ya, tuan-tuan dah tahu keistimewaan yang pertama, jumpa inna, jumpa kana, wajib cari subjek, wajib cari predikat. Boleh? Dan untuk kana, subjeknya dua keadaan. Yang pertama disebut. Kalau sebut, sebutlah. Yang kedua, keadaan subjeknya tak disebut. Kalau tak disebut, automatik subjeknya ialah huwa yang tersembunyi dalam kana. Keistimewaan yang kedua, tuan. Keistimewaan yang kedua, inna dengan kana ini
dia juga berfungsi memberikan baris tertentu kepada subjek dan predikat. Ya. Inna dengan kana ni selain daripada jumpa dia wajib cari subjek, wajib cari predikat. Inna dan kana juga tuan. Dia berfungsi memberikan baris tertentu kepada subjek dan predikat. Baik, tengok saya. Tengok saya. Inna Allah alim. Mana subjek? Allah subjek. Ya, Allah subjek tuan. Mana predikat? Alim. Kalau inna fungsinya yang kedua, keistimewaan yang kedua, fungsinya ialah inna, dia membaris ataskan subjek dan membaris depankan predikat. Ya, inna membaris ataskan subjek, membaris depankan predikat. Ataupun tuan-tuan nak senang ingat, kita gunakan au. Innallaha alimu. Au. Boleh? Kalau kana tuan, kana fungsi dia membariskan subjek. Kan kalau kana dia membaris depankan subjek, membaris ataskan predikat. Boleh? Ada terbalik. Kanallahu alima. Maka nak mudah ingat je. Kalau kana boleh? Kalau tak ada inna, tak ada kana, kan? Kalaulah inna pun tak ada, kana pun tak ada, tuan. Ya. Kalau tak ada inna, tak ada kana, waktu itu, ya, subjek kita baca dengan baris depan, predikat pun kita baca dengan baris depan. Ya, atau kita sebut sebagai boleh? Inna au. Kana Inna tak ada, kana tak ada, Tulis dekat ruangan komen, faham ke tak faham? Faham ke tak faham, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Faham ke tak faham? Itu keistimewaan yang kedua, tuan-tuan. Ahsantu. Yang terakhir, kalau semua kata faham, ya. Saya bagi sikit latihan, lepas tu habislah kita, tuan, ya. Ahsantu. Semua kata faham. Terbaik. Saya bagi latihan yang terakhir, tuan. Keempat. Tengok tuan, ya. Tengok. Yang pertama, saya nak tuan-tuan bagi baris. Kana aliyu ke aliya ke aliyi. Gemuk ka, gemuk ko ke gemuk ku ke gemuk ki. Inna aliya ke aliyu ke aliyi. Gemuk ko ke ku ke ki. Kemudian yang ketiga, inna pun tak ada, kana pun tak ada. Aliyu ke aliya ke aliyi. Gemuk ko ke ku ke ki. Belik dah saya, kan? Yang keempat, kana. Kana gemuk ko ke gemuk ku ke gemuk ki. Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Ingat tadi saya bagi, kan? Kalau inna, ingat u. Kalau kana, ingat a. Kalau inna tak ada, kana tak ada, maka ingat u. Ini formula dia, tuan.
Ya, macam belajar matematik kan ada formula kan. Saya bagi formula. Saya nak tuan-tuan jawab dekat ruangan komen berdasarkan formula yang saya dah bagi. Boleh? Tulis sekaligus dekat ruangan komen. Ya. Tulis sekaligus dekat ruangan komen, lepas tu kelas kita habis. Ya. Kana aliyu ke aliyi ke aliyah. Inna aliyu ke aliyi ke aliyah. Cepat tuan. Tulis dekat ruangan komen jawapan pada pagi. Ya. Senang je. Senang je tuan. Tengok yang ni kan. Mana jawapan ni? Mana jawapan ni tuan? Dah 11.30. Ya, kita sikit lagi nak habis tuan. Puan Sophia, cik 2 kali jawab. Ali, Ali. Apa yang Ali tu? Apa yang Ali tu? Cepat, cepat tuan. Tuan-tuan jawab A, U, A pun tak apa. Ya. Jawab sekaligus, Puan Nur Azwa. Jawab sekaligus. Jangan jawab satu-satu. Tak terbaca saya. Buat macam Puan Safia ni. Puan Safia Kastimail kan. Buat macam tu, tak apa. Cepat tuan. Ini lambat ni sebab tuan-tuan ni. Lambat sangat jawab ni. Cepat, cepat. Jawab sekaligus Puan Suryani. 78. Puan Suryani, jawab sekaligus. Saya tak dapat jawapan ni. Cepat tuan, masa kita dah habis ni. Okey, dapat jawapan. Baik, kita cek sama tuan. Kita cek sama-sama. Baik, tengok ke depan. Yang pertama. Kana aliyu, kana ali gemuk. Baik. Kalau kana ingat kan, kana ingat apa? A, U, A. U, A. Mana kana aliyu. Kana aliyu. Gemuk, ko, U, A. Boleh? Inna, inna ingat A, U. Kalau A, U mana? Inna aliya gemuk U. Boleh? Yang ketiga, inna pun tak ada, kana pun tak ada. Kalau tak ada inna, tak ada kana, maka dia jadi aliyu gemuk U. Aliyu gemuk U. Yang keempat, kana. Kana gemuk apa? Gemuk ku ke ki ke ku? Ke ko? Ya. Kana gemuk ko. Kana gemuk ko. Sebab apa? Kita dah belajar. Kalau kana, predikatnya mesti bagi atas. Gemuk. Gemuk ni dia subjek ke predikat? Gemuk ni dia predikat tuan-tuan. Dia predikat. Subjek dia mana? Subjek dia tak disebut. Bermakna kalau kana gemuk ko. Sebab apa? Sebab kana dia membaris ataskan predikat. Dia membaris depankan subjek tapi subjek dia tak ada. Maka predikat ni kekal bagi atas. Jangan tukar pada bagi depan. Boleh? Tulis dekat ruangan komen siapa yang faham dan jelas apa yang kita belajar pagi ni. Tulis dekat ruangan komen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya.
Tuan Muhammad Yusof. Saya pun nampak nama Tuan Muhammad Yusof ni. Baiknya kalau latihan yang saya bagi, yang saya tanya tu jawab. Okay? Di situ saya tahu siapa yang betul-betul faham, siapa yang tak faham. Boleh? Puan Suryani 78. Terlalu cepat, bah Ustaz. Apa yang cepat ni? Sama sahaja. Masa kita sama je 2 jam. Kalau kata tak faham lagi, boleh tengok ulangan video. Kalau free malam ni boleh join. Tak faham lagi, boleh PM saya tanya. Saya terangkan lagi. Boleh? Oh, masa cepat. Okey. Ahsantum, semua kata Alhamdulillah. Maka tuan, untuk pagi ni sampai sini saja dulu kelas kita. Minta maaf jika ada salah silap, kasar bahasa, tertinggi suara dan sebagainya tuan. Salah secara langsung maupun tak langsung. Jangan ambil hati, jangan marah saya tuan. Kalau ada terasa, saya minta maaf. Doakan yang baik-baik untuk saya. Moga-moga doa yang baik-baik itu berbalik kepada tuan-tuan juga. Kita sudahi kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.